Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kembali lagi bersama saya Aida Kamalia dan jom kita lihat apakah rangkuman yang menarik sepanjang 24 jam lepas dalam arena teknologi. Selepas mengambil alihan perniagaan Uber oleh Grab, kini Grab telah menjelamakan semula perkhidmatan Uber Eats kepada GrabFood. Kini, aplikasi GrabFood telah pun hadir ke Google Play Store dan juga Apple Store. Namun ianya masih belum boleh digunakan oleh pengguna tempatan dan mungkin bakal dikemaskini dalam masa terdekat. Grab juga dilaporkan sedang menguji rekaan antarmuka baru untuk aplikasi mereka. Kemaskini ini menawarkan antarmuka yang lebih kemas dan bakal menawarkan sokongan cadangan destinasi kepada pengguna. Selain Grab dan Mica, satu perkhidmatan tempahan pengangkutan baru telah ditawarkan, dikenali sebagai Kulo. Perkhidmatan ini telah mula beroperasi di Lembah Klang dan menawarkan kemudahan bayaran secara tunai sahaja buat masa ini. Facebook yang selama ini merupakan sosial media yang percuma kerana ingin menjual maklumat peribadi pengguna untuk tujuan pengiklanan, kini sedang mempertimbangkan langganan bulanan tanpa iklan untuk pengguna. Namun, harga langganan yang akan dikenakan masih belum diketahui. Apple pula telah mengeluarkan memo dalaman mengenai isu dilaporkan oleh pengguna iPhone 7 dan 7 Plus. Hal ini berkaitan dengan masalah mikrofon yang pengguna hadapi selepas mengemaskini peranti mereka kepada iOS 11.3. Di dalam memo tersebut, proses menggantikan mikrofon yang rosak akan ditanggung oleh pihak Apple sepenuhnya. Akhir sekali, Huawei Malaysia pula telah mengumumkan kemaskini harga jualan Nova 2i mereka. Peranti yang pada asalnya dijual pada harga RM1,099 kini boleh dibeli pada harga RM999 sahaja. Jadi itu sahaja rangkuman yang menarik sepanjang 24 jam yang lepas. Jumpa lagi pada video seterusnya. Saya Aida Kamalia untuk Amaze.